Alhamdulillah pada tahun ini penyertaan sangat menggalakkan, di mana pasukan lelaki disertai oleh 20 pasukan dan perempuan 18 pasukan, dan kita terpaksa menolak pasukan lelaki kerana ada lagi pasukan-pasukan berminat. Tetapi disebabkan masa yang terhad, kita terpaksa memberi ruang hanya untuk 20 pasukan sahaja, dan kita menerima pasukan daripada kelab-kelab yang hebat yang ada di Malaysia ini, antaranya lah JJ Boy, Harum Boy dan Legend. Begitu juga dengan pasukan-pasukan negeri yang datang adalah pasukan-pasukan yang sangat kuat, dan pasukan paling jauh sekali ada daripada pasukan negeri Sarawak. Memang tidak dapat dinafikan kita sebagai tuan rumah ini ambil ruantih kepada pasukan negeri Terengganu dalam meneruskan kecemerlangan sukan bala baling di sepanjang masa lah. Tapi inilah sejarahnya lah, kita kejadian pada tahun ini kita ada sedikit masalah di mana kita tersangkut di peringkat suku akhir kedua-dua tim kita. Dan sepanjang penglibatan Persatuan Bola Terengganu di Kejuruteraan Kebangsaan, biasanya kita akan ada wakil untuk ke pasukan final lah. Ya, betul. Selama ini ganjaran wang tunai adalah sebanyak RM1,000 kebiasaannya dianjurkan oleh mana-mana persatuan negeri. Tetapi alhamdulillah pada tahun ini kita mendapat sokongan daripada Yang Berhormat kita, IR Saifo, jadi aduan kemasyik kita, dan kita telah menggandakan sedikit wang tunai sebanyak RM1,500 sebagai satu galakan kepada pasukan-pasukan luar untuk datang ke negeri Terengganu bagi menyertai kejohanan ini. Di samping datang, mereka juga datang untuk melancong di akhir tahun. Kita punya harapan, Persatuan Bola Baling Terengganu punya harapan yang sangat tinggi untuk masa depan perkembangan sukan bola baling, di mana kita akan menjalankan pembangunan pada Angka Umbi secara berterusan. Sebab itu kita sangat mengharapkan kerjasama daripada Kerajaan Negeri Terengganu supaya menyokong hasrat persatuan kita untuk kita adakan satu gelanggang bola baling di Negeri Terengganu untuk persatuan sendiri. Sebab sekarang ini kita hanya menumpang di futsal-futsal yang terpaksa kita bayar kos yang tinggi, dan kita telah berbincang supaya harapan kita ini dapat di manifestasikan oleh kerajaan negeri lah untuk mewujudkan satu gelanggang khusus bagi pasukan sukan bola baling di Terengganu.